Korang. Hari ini kami akan bawa korang ke tiga negara yang terkenal dengan muzium-muzium yang menarik. Walaupun kami berada di Malaysia, kami akan bawa korang jalan-jalan dari Jepun, Kanada hingga ke Sweden. Dalam vlog kali ini, saya akan tunjukkan kepada anda tujuh buah muzium daripada tiga buah negara. Tiga negara ini bukan sahaja kaya dengan sejarah dan budaya tetapi negara ini terkenal dengan pelancong daripada pelbagai negara. Tak kira lah korang minat sejarah ke, seni ke, ataupun teknologi dan animasi, antara tujuh muzium yang saya akan ceritakan sebentar lagi, mesti ada salah satu yang korang turun je nak pergi sendiri. Kami juga akan kongsikan maklumat penting macam cara nak pergi ke sana, harga tiket dan kemudahan yang ada untuk korang dan rancang perjalanan korang supaya lebih lancar. Kalau korang nak pengalaman travel yang lebih bermakna dan penuh dengan nilai budaya, korang jangan lepaskan peluang untuk dengar perkongsian kami pada hari ini. Museum pertama yang kami nak bawa korang ialah Canadian Museum of History yang terletak di Gatineau, Quebec sangat strategik kerana terletak dekat sahaja dengan ibu negara Kanada iaitu Ottawa. Peka bentuk bangunannya sangat menarik iaitu garis-garis melengkung yang melambangkan keindahan semula jadi negara Kanada. Muzium ini merupakan muzium yang terbesar dan yang paling berprestij di Kanada. Di dalam muzium ini, korang boleh tengok terdapat 3 juta artifak dan koleksi yang menceritakan tentang sejarah orang asli di Kanada perkembangan negara Kanada dari zaman dahulu hingga sekarang dan juga pameran budaya dunia. Setiap sisi disusun dengan sangat teliti dan kreatif. Jadi, ini sangat menarik untuk diterokai. Dengan harga tiket sekitar 20 Canadian dollar, orang dah boleh akses ke pameran tetap ataupun pameran uh, sementara yang bertaraf antarabangsa. Ini juga ada teater IMAX yang menayangkan dokumentari berkualiti tinggi. Kalau nak berjalan uh, kafe yang cozy Serta kedai senyuruh mata Dengan pilihan unik dan kraf tangan asli Kanada Pemandangan di luar museum pula tak kurang menariknya Kerana korang boleh lihat Terdapat parlimen hill yang berada di seberang sungai sahaja Dan ia sangat sesuai untuk dijadikan gambar kenangan Seterusnya kita beralih kepada penginapan Terdapat hotel-hotel yang berhampiran Antara bajet dan yang mewah dan ianya berada dalam jarak berjalan kaki sahaja. Seterusnya, mari kita terbang ke Toronto untuk melawat Royal Ontario Museum. Museum ini destinasi utama bagi sesiapa yang meminati sejarah, seni ataupun sains. Ha guys, selain tu kalau korang nak tahu benda yang paling menarik juga kat sini, room ni dia menempatkan pelbagai koleksi lebih daripada 13 juta artifak dan spesimen dari zaman dinosaur yang purba tu hingga ke seni Mesir purba dan paling best sekali hingga ke budaya Asia sekarang ni dengan koleksi mineral yang sangat cantik dan benda yang paling seronok dekat sini setiap tingkat tu dia ada tema yang berbeza jadi korang boleh explore korang boleh pilih sendiri korang nak fokus pada bidang yang mana yang korang nak Harga tiket dewasa sekitar CAD 23 dan Royal Alton Museum menawarkan pelbagai kemudahan mesra pelancong termasuk audio guide dan ruang interaktif yang sangat menarik. Oh, cok dulu, cok dulu, sabar. Selain daripada tu, kalau korang nak tahu, room ni juga dia terletak di pusat bandar yang sangat dekat dengan pelbagai hotel, kedai makanan yang halal dan paling dekat sekali dengan stesen subway kawasan sekeliling kat sini pun memang semuanya hidup. Jadi kalau korang nak pergi selepas lawatan muzium tu, korang boleh explore terus pergi ke downtown Toronto. Kita terbang ke Jepun, ke Edo Tokyo Museum yang terletak di Ryogoku. Lokasinya sangat strategik. Hanya mengambil masa beberapa minit sahaja jika berjalan kaki dari stesen Ryogoku. Muzium ini memaparkan transformasi Tokyo dari zaman Edo yang penuh tradisi hingga ke bandaraya moden yang kita kenal hari ini. Museum ini menceritakan sejarah Tokyo dari zaman Edo hingga ke zaman moden. Ada banyak pameran menarik seperti replika rumah zaman Edo, model jambatan dan pameran samurai. Museum ini sangat mesra keluarga dengan banyak ruangan interaktif dan pemandangan yang cantik. Terdapat juga banyak pilihan penginapan dari restoran dan restoran di sekitar kawasan ini. Dengan tiket yang berharga 600 yen, memang sangat berbaloi. Museum ini juga sangat besar dan luas. Jadi perlu untuk kita memakai pakaian yang elok seperti kasut yang selesa. Korang juga boleh sertai lawatan berpandu percuma dalam bahasa Inggeris untuk lebih memahami konteks pameran yang dipamerkan di museum tersebut. Seterusnya kita kaji di Mitaka Tokyo, satu tempat untuk peminat Studio Ghibli. Daripada stesen Mitaka, kita boleh naik bas khas yang bertema Ghibli atau kita boleh berjalan kaki untuk menikmati pemandangan di bandar. Museum ini direka seperti dunia ajaib menampilkan karakter-karakter yang terkenal seperti My Neighbor Totoro, Spirited Away dan Princess Mononoke. Tidak seperti museum biasa, Ghibli Museum lebih kepada pengalaman ada kecil, ruang kreatif dan seni bina yang seperti dunia dongeng. Untuk masuk, tiket perlu dibeli lebih awal sebab pelawat dihadkan untuk mendapat pengalaman yang eksklusif. Tiket ialah berharga RM1,000 dan setiap bulan, tema dan filem yang akan tayangkan akan berubah-ubah. Mitaka pula terkenal dengan suasana yang tenang dan selamat serta banyak homestay dan hotel yang mesra pelancong. Lokasi ini sesuai untuk pelancong keluarga dan pencinta seni. Seterusnya, kita ke Hiroshima Peace Memorial Museum sangat ikon. Museum ini dibina dengan memperingati mangsa-mangsa bom atom yang dijatuhkan di Hiroshima pada tahun 1945. Setiap pameran di sini disusun untuk memberikan kesan emosi yang mendalam dari segi pakaian masa, jam tangan yang betul-betul berhenti tepat pada masa letupan hinggalah ke gambar suasana semasa bom dijatuhkan. Harga tiket masuk muzium tersebut hanya 200yen sahaja dan ia adalah destinasi yang sangat penting untuk sesiapa yang ingin belajar tentang perang dan keamanan global. Seterusnya kita ke Stockholm untuk melawat Basa Museum. Kapal Basa ini karam pada tahun 1628 dan berjaya dinaikkan semula setelah hampir 300 tahun di dasar laut. Kalau korang suka tentang sejarah maritim dan seni pertumbuhan kayu, korang memang wajib untuk datang ke sini. Harga tiket sekitar set 150. Ada juga dokumen dokumentari tentang usaha menyelamatkan kapal ini tingkat muzium menyediakan sudut pandang yang berbeza untuk melihat kapal ini dengan lebih dekat. Selain itu, pengalaman ini terasa seperti kembali ke masa lalu. Dan akhirnya, mari kita ke Abba The Museum. Museum ini membolehkan pengunjung bukan sahaja melihat barang pameran, tetapi juga berinteraksi dengan dunia Abba. Ha, kalau korang semua nak tahu, benda yang paling best ada rakaman suara, ada bilik karaoke serta ada pentas maya yang mana tempat tu korang boleh menyanyi bersama abah. Harga tiket dekat sekitar situ pula dalam sekitar 250. Dan then there, korang boleh dapat dengan pelbagai pengalaman. Ini memang akan buat korang semua best. Lepas tu korang semua akan berpuas hati lah bila korang pergi lawatan ke sana. Selain itu, anda boleh tengok koleksi kostum anugerah dan surat-surat asal yang menceritakan perjalanan kiri mereka. Semuanya dipersembahkan dengan cara yang sangat kreatif dan menyeronokkan. Jadi itu dia tujuh muzium dari tiga negara yang menawarkan pengalaman yang berilmu, menyeronokkan serta menyentuh hati. Setiap muzium itu membawa kisah dan pengalaman yang sangat gila daripada sejarah perang hingga ke dunia fantasi animasi. Kalau korang suka travel sambil belajar dan menghargai budaya dunia, korang wajib lewat tempat-tempat ni. Jangan lupa like, subscribe dan kongsikan video ni dengan kawan-kawan. Bye!